Lawatan kerja 2 hari, Perdana Menteri di Thailand menyaksikan pelbagai isu disentuh oleh beliau. Selain menerima anugerah ijazah Doktor Kehormat daripada Rangsit University, ucap tama beliau pada majlis itu memukau lebih 5,000 graduan yang hadir. Rumusannya oleh Ashraf Hasdan dari Bangkok. Hari yang cukup membanggakan bukan sahaja kepada Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, malah kepada rakyat Malaysia ataupun negara secara amnya apabila beliau hari ini dianugerahkan ijazah kedoktoran kehormat bagi bidang kepimpinan sosial, keusahawanan dan politik oleh Universiti Rangsit, di mana majlis tersebut disempurnakan oleh Presiden Universiti Rangsit Dr. Atit Urairat pada majlis convocation universiti tersebut yang berlangsung pada 11 pagi tadi. Dan pastinya dalam titip ucapan, ucap tama di hadapan lebih 5,000 graduan universiti swasta tersebut, Dr. Mahathir mengingatkan kepada kerajaan dan juga negara, termasuklah pengurusan universiti, untuk meningkatkan dan juga memainkan peranan dalam menyediakan peluang serta sokongan kepada para penuntut untuk menceburi bidang baru, selain mencongkil potensi terutama dalam bidang penyelidikan. Bercakap pada majlis tersebut, Dr. Mahathir menegaskan usaha tersebut bukan sahaja perlu didokong oleh kerajaan, sebaliknya juga meletakkan komitmen tersebut oleh pihak universiti sebagai komitmen yang utama seperti yang dilakukan oleh banyak negara maju. To this end, universities play a significant role in providing opportunities and support for the students to explore new knowledge and realize their potential. Providing the necessary support and facilities to encourage the students to do research should be one of the priorities of for governments. In developing countries, universities that focus on research activities are growing in numbers. While research universities in this part of the world have not yet achieved high global rankings, they play crucial roles in making it possible to join and compete in global knowledge society. I am encouraged to note that Rangsit University is already moving towards that. I look forward to see further cooperation between Rangsit and the universities in Malaysia. Hadir sama pada majlis hari ini adalah Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah, Naib Chancellor Universiti Utara Malaysia Profesor Dr. Ahmad Bashawir Abdul Ghani, dan juga beberapa lagi wakil daripada universiti awam dan swasta Malaysia. Selain daripada itu, beliau turut mengharapkan supaya lebih banyak kerjasama di peringkat dua hala penyelidikan di antara Universiti Rangsit dan juga universiti-universiti di Malaysia dapat terus dipertingkatkan pada masa akan datang. Mengulas berkenaan dengan ASEAN, pastinya beliau mengharapkan peranan di peringkat penyelidikan mampu meningkatkan pasaran di pengindustrian, pasaran di peringkat ASEAN, di mana lebih 600 juta penduduk di ASEAN boleh memainkan peranan sesama 10 negara anggota ASEAN dalam menggalakkan lagi serta memacu ekonomi penduduk di ASEAN. Kita dengarkan ulasan Dr. Mahathir. Yeah, ASEAN has tremendous potential. In the first place, we have a population of more than 600 million. And a big population is always a good market for domestic market that can support local industries. And I think that if we work together and we can benefit big from this 600 million population, at the same time, we will not be duplicating things, and we can distribute the industries among our ASEAN countries so that everyone will have a role to play in the industrialization of ASEAN.
Pastinya itu merupakan antara butiran berkenaan dengan lawatan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad selama dua hari ke negara Thai ini. Pastinya laporan lanjut akan dikongsikan di saluran 501 serta di astroawani.com. Laporan Ashraf Hasnan bersama jurukamera Amir Arifin dari Bangkok, Thailand untuk Astro Awani.